سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد برمينا عند الله ورحمة هذا في من سورة الهجر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا رياها لواقها فأنزلنا من السماء ماء فأسقينا وما انتم له بخازنين wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu alim dan tiada satu pun melainkan pada sisi kamilah khazanahnya dan kami tidak menurunkannya kecuali dengan ukuran yang tertentu dan kami telah meniupkan angin untuk mengahwinkan tumbuh-tumbuhan dan kami turunkan hujan dari langit lalu kami beri minum kamu dengan air itu dan sekali-kali bukan kamu yang menyimpannya semuanya kamilah yang menghidupkan dan matikan dan kami pula yang kekal mikir segala-galanya dan sungguhnya kami telah mengetahui golongan yang terdahulu daripada kamu dan sungguhnya kami mengetahui pula orang yang datang kemudian sungguhnya Tuhanmu Allah lah yang akan menghimpunkan mereka sungguhnya dia maha biasana lagi maha mengetahui pada kuliah lalu saya menjanjikan untuk tuan-tuan memahami perkataan yang Allah gunakan iaitu dalam ayat yang mulia ni ayat ke-21 sebagai contohnya illa indana khaza'inu kemudian وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ Ini dapat kita lihat dalam konteks bahasa Arab di sudut balaghahnya dipanggil sebagai jinas, ishtiqaq. Ini adalah merujuk kepada penguasaan Allah SWT dan juga ilmunya dan penyimpanannya gudang-gudang rahmat yang ada di sisinya bahawa dia anugerahkan disebarkan kepada makhluk mengikut kepada keperluan mereka yang berdasarkan ke kebijaksanaan kebiasaan Allah juga ada satu pendapat oleh Syed Qutub Rahimahullah ni ahli tafsir yang hebat ni bahawa membaca tafsirnya satu nikmat seperti yang dikaji oleh Syekh Dr. Salah Abdul Fattah Al-Khalidi Amat malang lagi Bagi mereka yang mengatakan bahawa Tafsir Zilal Quran ni Hanya buku yang bersifat balaga saja Buku yang penuh dengan dari sudut adabnya dari sudut bahasanya yang indah setakat itu dia bukan tafsir ini satu pendapat yang menzalimi usaha seorang yang telah membaca sekian banyak kitab okay, tafsir untuk dihasilkan diadun digabung jalinkan dalam bentuk yang sangat menarik bagi tuan yang memahami bahasa Arab membaca tafsir Fizilal ini sangat penting anak-anak kita yang sedang berada di kuliah Usuluddin sebagai contohnya di Azhar ke di Jordan ke Maghribi ke kena baca tafsir Fizilal Al-Quran ini barulah sedara-sedari akan dapat miliki Malakah Lorawiyah kemampuan bahasa dari sudut baik saya kutub mengatakan bahawa khaza'inullah ini maksudkan yang jelas pada manusia cuma satu juzuk kecil saja manusia mengetahui mungkin unsur-unsur alam dalam pembentukan komponen-komponennya contohlah macam khaza'in air ni pokok ni ialah bahagian-bahagian kecil daripada hidrogen, oksigen, bahawa bahagian daripada khazain rezeki pada tanaman ini yang warna hijau, apa benda yang kita panggil kat sini ya, di sudut, pokok ini membuat makanannya, maka kemudian cahaya yang sampai padanya cahaya matahari dan kalau kita lihat perkara yang serupa ni itu banyak disebut oleh Allah SWT dalam erti kata khazainullah ni ini sebahagian kecil yang diketahui oleh manusia masih banyak lagi yang tidak terungkap. Kalau kita baca di antara amalan Nabi yang salam ataupun satu makanan yang Nabi suka untuk makan berdasarkan wahyu kepada Allah SWT sebagai contohnya. Tuan-tuan baca dalam kitab Kenali Rasul kita Muhammad SAW. Buku ini sangat menarik tuan Saya pesan tuan, -tuan untuk milikinya. Boleh dapatkan dekat IKIM Shop. Ia merupakan satu penyempurnaan daripada karya unggul oleh Imam Cermizi yang namanya Syama'i Muhammadiyah. Tapi kelainan di sini itu digambarkan. Kalau menunjukkan kepada cara Nabi itu dilakonkan cara memakai serban Nabi itu ditunjukkan dan telah pun mendapat pengiktirafan daripada para mufti Alhamdulillah masuk sahibu sama mufti wilayah bahawa kita dapat lihat antara amalan Nabi kita SAW menunjukkan satu daripada unsur hikmah dalam khazainullah ni iaitu Nabi suka makan contohnya labu iaitu hadis yang ke 152 dalam kitab Masyarakat Muhammadiyah kenal Rasul kita Muhammad SAW ini An Hakim bin Jabir An Abihi Qal Dakhaltu al-Nabi SAW Fara'aitu indahu Dubba' يقطع فقلت ما هذا قال نكثر به طعامنا bahawa daripada hakim bin Jabir menceritakan daripada bapanya iaitu Jabir bin Tariq Aku masuk bertemu dengan Rasulullah SAW Aku melihat di hadapannya ada buah labu yang dipotong-potong Lalu aku bertanya Wah Rasulullah, apakah ini? Untuk apa Tuhan mengotongnya? Jawapan baginda, kami memperbanyakkan kami dengan buat demikian Jadi, ini antara kesukaan Nabi SAW Dalam hadis ke-51 daripada Anas bin Malik Ini antara perawi hadis yang paling banyak Menceritakan tentang pemakanan Nabi SAW Ini Anas bin Malik RA Yang sejari kecil diutuskan oleh ibunya Umur selain itu untuk menemani, menjaga Nabi Sampai dipanggil sebagai Khuaidim Khadam kecil Nabi, ini Anas bin Malik beliau kata kana nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu ad-dubba fa utiya bi ta'amin aw du'iya lahu fa ja'altu atatabba'u uh fa bayna yaday lima a'lamu annahu yuhibbu dia kan daripada Anas Malik pemerhati nabi sallallahu alaihi wasallam sejak kecil bersama nabi menjaga nabi beri makan untuk nabi ini beliau kata nabi sallallahu alaihi wasallam ni sangat suka kepada labu satu hari dihidangkan kepada baginda makanan kepada baginda diajak untuk menikmatinya Aku mengutip labu yang ada dalam hidangan itu. Lalu aku letakkan di hadapan Nabi SAW kerana aku mengetahui Nabi sangat menyukainya. Ni makanan namanya labu ni. Sebab itu Anas bin Malik berkata selepas aku mengetahui betul pasti Nabi suka makan labu tak pernah aku makan apa-apa makanan pun melainkan ada labu bersama-sama. Tak kisahlah labu tu buat pengat ke, labu tu buat kuah ke, labu tu dikeringkan ke, dijemur ke, yang penting makanan seperti itu. Dan saya tertarik dengan satu dapatan yang dibuat di Uzbekistan. Uzbek ni antara negara yang terkenal melahirkan ramai saintis Islam seperti Sebat Ibn Sina untuk mengetahui tuan-tuan. Itu medicine yang dipanggil itu M E D I C I N E itu datang kataan madad Sina Tahu kan Madad Kerana dalam bahasa Arab Madad ni berarti Minta pertolongan Madad yang Kalau huruf mad tu Huruf ni panjang kan Berarti madad itu Satu yang dipanjang kan Dibantu Fizikal ke atau rohani ke Begitu maksudnya Maka mereka datang ke rumah Ibn Sina sehari Berkata madad Sina Wah Ibn Sina tolong kami Ani ha, ni orang sakit Maka lama-lama Madad Sina Madad Sina jadi medicine Itu yang maksudkan Hebatnya orang Uzbekistan ni, orang Asia Tengah ni telah mengamalkan Islam masuk Islam di awal ni kita kemasukan sahabat nama Qusam bin Abbas radhiyallahu anhuma ke tempat mereka. Maka di antara makanan mereka lah bubur mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu ketika Soviet menjajah mereka maka bagai angkara yang ditaburkan di situ termasuklah periuk apinya dan juga barang-barang bersifat radioaktifnya maka ramai lah yang cacat yang kena penyakit kanser dan sebagainya maka saintis di Uzbekistan di kalangan kaum muslimin tidak ada yang lain dalam keadaan negara begitu miskin mereka menggalakkan untuk menanam labu banyak ini kata yang sampai kepada kami menusi sumber yang siqahlah tuan-tuan maka digalakkan untuk semua orang tanam labu makan labu bumi mereka pun subur macam labu bumi kita maka akhirnya mereka pun menjadikan labu tu makanan harian makanan yang sentiasa di ada dalam menu utama mereka pagi petang siang malam dalam masa kurang dari 2 tahun penyakit-penyakit yang ditinggalkan oleh Soviet kerana angkara negara kuasa besar yang telah pun menzalimi mereka ni sehingga aral si laut aral laut itu kering dia ambil air untuk penanaman pokok kapas sebagainya sembuh semua penyakit yang ada penyakit kronik yang menimpa mereka padahal negara itu terdedah kepada reaktif saya saya bawa kepada tuan-tuan ni antara cerminan kebijaksanaan pun kajian yang dilakukan oleh generasi yang sisa Pak Ibn Sina ulama-ulama Islam yang datang kemudian saintisnya jadi berkata saya kutub dalam konteks khazainullah ni mungkin Allah beri kepada manusia tu dalam bentuk hikmah-hikmah yang dapat merawat penyakit-penyakit mereka mungkin kan begitu ini yang saya maksudkan jadi hakikat yang dikemukakan ni walaupun benar adanya kata saya kutub ni tadi memahami ayat yang demikian ni masih lagi sebenarnya membatasi maksud yang dikehendaki dikendaki Allah SWT kan itu di kalangan ahli tafsir yang menjelaskan bahawa maksud khazainullah ni salah satu daripada rezeki, pengetahuan wisdom yang diberikan kecenderungan fitrah yang betul ini semua adalah nugerah Allah SWT dan saya telah bawakan pada kuih yang luar daripada surah syura ayat ke-27 A'udzubillahi minasyaitanir rajim walau basitallahu rizqali ibadihi labagaw fil ard walaki yunazilu biqadari ma yasha' innahu bi'ibadihi khabirun basir. Kalau Allah mengkehendaki, Allah akan melapangkan rezeki kepada semua hamba-hambanya kalau itulah yang berlaku mereka akan melampau batas di muka bumi kerana mereka akan jadi syaitan semua benda yang mereka target mereka dapat tidak bolehlah begitu mereka diberi mengikut kepada kesesuaian kadar pengetahuan dan juga kebiasaan Allah dalam percaturannya sungguhnya Allah maha mengetahui keadaan hamba-hambanya sebab itu ada hadis mengatakan bahawa dalam penekanan kepada aspek rezeki ni yang seringkali disalah fahamkan bahawa ia hanya menuju pada rezeki bentuk keuangan saja. padahal rezeki itu ada bagai-bagai anugerah Allah SWT ada hadis mengatakan Wa inna ibadi man la yanfa'uhu illa al-ghina in afqartuhu azhaftu an hudina di kalangan hamba-hamba ini ada yang berguna baginya kekayaan kalau dijadikan dia miskin maka kehidupannya akan rosak wa inna min ibadi man la yanfa'uhu illa al-faqr in aghnaytuhu azhaftu an hudina ada di kalangan hamba-hamba ini yang dia sesuai untuknya kefakiran saja nanti kalau diberikan kepadanya kekayaan dia akan menghancurkan diri sendiri maka ini di antara satu yang menarik untuk kita bawakan berkaitan dengan khizana ataupun jamaknya khazainullah yang Allah berikan kepada manusia ini sama ada dalam tafsiran kebanyakan kita adalah merujuk kepada harta sedangkan ia maksud lebih luas seperti itu jadi bila Allah menyebutkan wa inna lanahnu nuhi wa numit wa nahnu alwarithun kami yang menghidupkan kami yang matikan dan kami yang akan mewarisi kesemuanya sekali kerana semua manusia akan mati bahkan semua makhluk akan mengalaminya yang tinggal selepas itu adalah Allah SWT yang memiliki segala-galanya jadi peringatan ini ditujukan kepada manusia terutamanya yang ingkar yang dinyatakan nama-namanya sebelum ini yang telah menunjukkan bagai penentangan dan juga sifat takaburnya kepada Rasulullah dan kepada umat Islam maka Allah SWT menjelaskan kekafiran orang-orang kafir ni tidak berdayanya sembahan mereka tidak mampunya mereka untuk mengawal apa yang mereka kehendaki walaupun mereka punya harta berlonggok-longgok berlambak-lambak banyak mereka tak akan mati dan Allah akan hidupkan mereka untuk diperhitungkan segala apa yang mereka lakukan jadi bukti-bukti yang tersergam di hadapan mata ni terhamparnya bumi pemberian Allah menjadikan gunung ganang yang kukuh tanaman-tanaman yang berbagai dan semua itu dijadikan Allah Azza adalah sebab musababnya nanti kita akan lihat bagaimana penyebutan tentang lawakih Lawakih ni berarti awan yang membawa hujan. Ni berarti sebagai satu lagi tanda kehebatan perutusan Allah SWT dalam bentuk angin ataupun tiupan yang membawa penemungaan berlaku. Ni ada beza di antara yang disebut oleh Allah. Ya Allah, riah dengan riah. Jadi Allah SWT menjadikan semua ni daripada ayat yang lalu kita telah bincangkan waja'alna lakum fiha ma'ayish kami telah sediakan untuk kamu kehidupan ni peluang untuk hidup. Bahawa bezanya Ma'isyah dengan Ma'ayish ni dalam konteks yang dikehendaki segala potensi yang menjadikan kehidupan kamu itu ada kelangsungannya Allah menjadikan penyakit tapi Allah juga menjadikan ada rawatannya Allah menjadikan binatang-binatang yang ganas yang buas yang boleh merosakkan binatang-binatang sebut sebagai fawasik seperti tikus tapi tetap ada gunanya untuk manusia yang mengkaji dan berfikir jadi di sinilah maksud maiz tadi ubat-ubatannya pakaiannya airnya keperluannya tanamannya walaupun pada pokok yang beracun itu tapi tetap juga ada satu hikmah yang dijadikan Allah di situ jadi Allah menggunakan kepada manusia ini sebagai bentuk fasiliti yang dengan itu mereka pun dapat menjalani kehidupan dengan binatang yang dengannya mereka dapat jadikan sebagai transport dan binatang ternak yang dengan itu mereka boleh gunakan mengambil susu daripadanya mengambil daging daripadanya dan Allah memberikan informasi bahawa dia lah yang memiliki segala sesuatu nanti kita akan lihat bagaimana nikmat ini kelangsungannya warasal riyah lawakih kami hembuskan angin yang baik. seorang ulama' membezakan antara riah dengan riah. Bahawa riah ni mengandungi busra, tapi riah itu mengandungi makna azab. Benarkah begitu tuan-tuan? Nanti saya akan bawakan contoh-contoh daripada ayat-ayat yang lain. Mudah-mudahan berikan kepada kita kepahaman bagaimana nikmat yang Allah berikan ini menuntut daripada kita untuk bersyukur, untuk kembali padanya. Dan kita telah belajar bagaimana orang Islam ditujukan khitab bifuru'id din dengan perkara-perkara yang merupakan furu' cabang-cabang dalam agama. Tapi si kafir mukhatab biusulid din si kafir itu khitab Allah Allah tujukan kepadanya bersifat usuluddin iaitu asas kepada agama ada perbezaan bukan telah saya uraikan pada kuliah yang lalu insyaallah kita akan lihat kuliah yang datang beza di antara rih dengan Riyah seperti dikatakan oleh kebanyakan ahli tafsir walaupun dapat itu tidak muktamad wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa, wa baraka wasallam, rabbil alamin wa barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh